isu tandas belum lagi wujud di barat sehingga tahun 1857. Jadi apa yang mereka guna sebelum itu? Kebanyakan mereka menggunakan kertas biasa untuk menyelesaikan tugasan tersebut. Malah sebelum keadaan itu lagi, mereka mempunyai cara yang lebih kreatif. Semasa tamadun Rom purba, serpihan seramik yang pecah merupakan alatan lazim yang digunakan untuk menyelesaikan tugasan tersebut. Serpihan yang mereka gunakan selalunya terdapat nama musuh mereka tertulis padanya. Salah satu cara mengekspresikan kebencian mereka kepada musuh-musuh mereka.